Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami kumpulan 3K8 akan mengembangkan projek kami iaitu projek tenaga kambing. Syarikat kami diberi nama Syarikat Terus Untung Sdn Bhd. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Saudari Krishna Beni, Nia Aziz Niso, Saudari Presiden Imam Nasrul dan saya Azri bin Basran. Yang tak masalah. Pembelian kambing telah bermula sejak 2000 tahun dahulu. Perusahaan kambing masih lagi merupakan perusahaan yang kurang mendapat perhatian jika dibandingkan dengan perusahaan tenaga yang lain. Kami berasal daripada pergunungan, mewarisi sifat-sifat dan nasab boleh hidup dan membiak dalam berbagai iklim dan mudah ditenang. Oleh itu, kami memilih projek tenaga kambing ini untuk diusahakan. Misi projek kami. Kami telah memikirkan beberapa misi yang ingin dicapai dalam projek kami, iaitu untuk meningkatkan pengeluaran pertanian negara ke arah mengurangkan pergantungan import dalam bidang pertanian, memperkenalkan produk daripada projek tenaga kambing sejajar dengan peningkatan ekonomi negara, mengubah persepsi masyarakat dalam bidang pertanian serta memberi pulangan yang lumayan kepada pengusaha. Objektif projek memperluaskan dan mempelbagaikan hasil keluaran pertanian dalam negara. Kedua, untuk membekalkan bekalan daging kambing di pasaran tempatan dan mengurangkan pergantungan import, menggalakkan orang ramai mencuburi bidang pertanian. Seterusnya, untuk menambahkan pendapatan kewangan daripada hasil tenaga kambing, memberikan pulangan pekerjaan kepada penduduk tempatan, memproduktifkan penggunaan tanah yang tersedia di kawasan kampung. Jenis produk dan perkhidmatan yang ditawarkan. Kami menawarkan dua perkhidmatan. Produk utama projek kami terdiri pada jualan daging dan susu, manakala produk sampingan kulit dan najis. Kaedah projek. Pertama, membantu membekalkan susu dan daging kambing dapat membantu kerajaan dan memajukan ekonomi negara ke arah negara yang maju dan bersaing, meningkatkan taraf hidup masyarakat Malaysia kini, menghasilkan produk-produk yang lebih berbagai lagi. Seterusnya, Saudari Krishna Beni akan membentangkan kajian pasaran. Silakan. Terima kasih. Kajian pasaran. Rakyat negara ini mengubah tabiat pemakanan mereka terdiri daripada ikan kepada daging. Permintaan terhadap daging bertambah pada masa sekarang berbanding dengan pada masa dahulu. Permintaan terhadap daging kambing di negara ini dijangka meningkat kepada lebih 131,922 tan menjelang tahun 2010 berbanding hanya 18,022 tan pada masa sekarang. Kerajaan memperkenalkan beberapa kaedah untuk meningkatkan pengeluaran makanan tenakan binatang. Industri peternakan kambing di negara kita. Kambing memainkan peranan penting dalam beberapa sistem peladangan di negara tropika. Kambing boleh hidup dalam keadaan iklim yang tidak begitu sesuai untuk ternakan lain seperti keadaan yang terdapat di kebanyakan negara tropika. Di negara-negara tropika, kambing kebanyakannya diternak oleh peternak kecil. Ini adalah pemasaran. Pemasaran boleh didefinisikan sebagai aktiviti peniagaan yang menyalurkan barang-barang daripada pengeluar kepada pengguna. Aktiviti pemasaran melibatkan kegiatan membeli, menjual, mengangkut, menyimpan, menggerik, membungkus, mengagihkan serta menanggung risiko yang berkaitan dengan aktiviti pemasaran.
Adik-adik, pemasaran ialah membela kambing dengan menggunakan teknologi yang tinggi, kandang yang berkeadaan baik dan bersih untuk menjaga mutu pengeluaran kambing. Asif memilih benih kambing yang bermutu tinggi untuk menghasilkan daging kambing yang berisi dan gebu, membesarkan kambing dalam jangka masa yang singkat. Strategi pemasaran ialah dibentuk sebelum sesuatu keluaran dipasarkan. Strategi pemasaran melibatkan segala usaha pemasaran yang ditujukan kepada pengguna. Mewujudkan pengguna amat penting dalam pemasaran sebab tanpa pengguna, hasil pengeluaran tidak dapat dipasarkan. Sasaran ialah pengguna yang punya ciri-ciri yang sama yang cuba ditarik untuk dijadikan pelanggan. Selain itu, pemasaran campuran juga diambil kira kerana gabungan empat unsur pemasaran iaitu keluaran, harga, promosi dan juga agen untuk menarik para pelanggan. Cara promosi yang digunakan ialah pengiklanan, promosi, jualan langsung, publicity, pengeluaran risalah dan juga penggunaan klien limited untuk memperkenalkan produk kami. Selain daripada daging kambing, pemasaran susu kambing juga diambil kira oleh projek ini. Permintaan terhadap susu kambing adalah tinggi. Penggunaan susu kambing dalam perubatan juga penting seperti penyakit sakit kuning, lelah, ulcer perut, penyakit kulit, sakit kepala dan juga untuk gastrik. Seterusnya saya serahkan kepada rakan saya untuk menguruskan perbincangan. Saya akan menentangkan iaitu jenis jangka hayat dan keperluan projek. Jenis projek kami ialah industri pertanian di Malaysia merupakan tunjang ekonomi bagi kebanyakan penduduk luar bandar. Oleh itu kami telah memilih projek tenaga kami. Jangka hayat bagi projek tenaga kami ini boleh dilihat dalam jangka masa yang panjang. Keperluan projek kami memerlukan pekerja, dana, alatan, kemudahan, barang bekalan, maklumat, teknologi untuk menjalankan projek kami ini. Seterusnya, spesifikasi perancangan dan seni bina. Mula-mula sekali kami perlu mengadakan kandang iaitu kerana kami lebih suka kawasan yang bersaliran baik dan tidak tahan pada kawasan yang lembap. Kami sangat peka kepada kesejukan dan kelembapan. Lantai kandang mestilah tahan lasak dari kesan kencing. Lantai juga tidak licin dan apabila basah serta senang dicuci. Dinding kandang mesti terlindung daripada tiupan angin. Bahagian atas tidak perlu dibubuh papan untuk membenarkan pergerakan angin. Atap kandang kami pula ialah ketinggian perlulah lebih kurang 2 hingga 2.5 meter antara lantai dan alam. Ini untuk memberi ruang kepada orang berjalan dan buat kerja di dalam kandang dan memberi udara yang cukup kepada kami. Tangga tidak perlu terlalu curam dan terlalu landai dan paras kecuraman yang disiorkan adalah 30 hingga 40 darjah. Lokasi dan saiz projek. Lokasi kami bertempat di Terengganu iaitu di daerah Besut. Terletak di Mukim Bukit Puteri 16 km dari Bandar Jentik. Kawasan tapak projek kami ini ialah seluas 1.571 hektar dan bernombor lot 4071. Ini struktur organisasi projek kami. Cik Tisari sebagai pengarah projek, Cik Azri Roslan punya projek, saya sendiri dan Bendahari Cik Krishna Wendy sebagai Bendahari dan 6 orang pekerja kami. Jadual kerja projek. Jadual pengurusan untuk jangka masa panjang seperti mengkacuk
beranak mematikan tanduk mengasih memotong kuku kawalan kutu dan pemberian ubat cacing. Jadual pemusnahan ini dilaksanakan berdasarkan kepada perkembangan projek dan keadaan-keadaan tertentu. Proses penubuhan syarikat kami ini ialah perniagaan perkongsian perlu didaftarkan di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956 Pindaan 1978. Pendaftaran perlu dibuat dalam masa 2 bulan dari tarikh pendaftaran dimulakan. Sekiranya perniagaan tidak didaftarkan, tuan punya boleh dapat kesalahan dan boleh dipenjarakan 6 bulan atau dikenakan denda berlebih tidak berlebih 1,000. Jenis-jenis bakar kambing mula ialah bakar kesempatan, juga diberi nama kambing kacang atau kajang. Bakar-bakar yang berasal dari luar negeri, misalnya bakar jana padi yang berasal dari India, Anglo-Nubian dari Timur Tengah dan seharian dari Eropah, dan bakar-bakar kacukan yang tidak pasti keturunannya. Jenis-jenis makanan dan minuman untuk kambing pula ialah ia berfungsi sebagai bahan struktur untuk mewujudkan rupa bentuk badan dan tisu haiwan. Berfungsi sebagai sumber tenaga yang diperlukan untuk pemanasan badan, iaitu mengekalkan suhu badan. Tenaga untuk proses metabolisme, perangkat untuk otot dan untuk simpanan dalam bentuk lemak. Mengawal proses-proses yang berlaku dalam badan supaya segala proses metabolisme berlaku dalam keadaan status selologi, haiwan dan keadaan alam sekitar. Pengurusan kambing, kami perlu untuk pengurusan kambing betina untuk dijadikan ibu, pengurusan anak kambing yang baru lahir, pengurusan kambing jantan untuk dijadikan bapa. Selain itu, pengurusan A perlu juga dijalankan, iaitu kami perlu untuk mencari kawasan buruh. Jadual pengurusan, pengenalan ternakan, mematikan tanduk, memotong kuku, menggunting bulu, kawalan kutu, memasmi cacing, pemberian tanda dan mengasi. Cara pembiakan pula ialah pengawalan rawat, iaitu kambing jantan mempunyai peluang yang sama untuk mengawal setiap kambing betina dalam kumpulan kambing. Kambing jantan akan cuba mengawal setiap kambing betina yang datang terus tidak mengira sama ada kambing jantan itu mempunyai perbezaan genetik dengan kambing betina tersebut. Pengawalan berasaskan preventif. Kambing yang punya sifat yang hampir sama dibenarkan mengawal dengan tujuan untuk mengekalkan sifat-sifat yang diingini saja. Sistem ini juga digunakan untuk mengekalkan satu bakter strain dalam satu kumpulan kambing. Kambing-kambing yang mengawal dengan cara begini biasanya tidak mencapai tahap genetik yang tinggi. Pengawalan berasaskan pertalian genetik. Sistem ini boleh dirancang dengan suatu kumpulan kambing atau boleh berlaku dengan tidak sengaja. Hasil daripada pembiakan dalaman ialah peningkatan lagi kehomozigotan dalam dalaman sesuatu kumpulan, dan anak-anak yang diperoleh akan mempunyai pasangan gen yang membawa sifat-sifat yang sama. Tapi ia juga mengeluarkan sifat-sifat gen yang tidak diingini yang sebelum ini terpendam. Kesihatan dan rawatan penyakit. Penyakit merupakan satu faktor penting dalam menentukan kejayaan suatu projek perniagaan. Penyakit merupakan faktor utama yang menyebabkan kadar pengeluaran menjadi rendah, sama ada melalui kematian atau pengurangan hasil daging. Oleh itu, penjagaan kesihatan kambing amatlah penting dan perlu dititik beratkan untuk memastikan ternakan sentiasa sihat dan dapat memberi pulangan maksimum. Seterusnya, saya persilakan rakan saya, Nizari. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan letakkan anggaran kos kewangan. Anggaran kos kewangan pembinaan kandang untuk keperluan projek tenaga kambing ini saya memerlukan beberapa kandang, iaitu kosnya RM65,000 untuk 2 biji kandang. Anggaran sebenarnya itu anggaran kos untuk membeli induk. Dalam projek kami memerlukan 40 ekor induk, iaitu dengan kos
ada untuk membelinya itu bernilai RM12,000. Anggaran kos dunia itu kos makanan untuk tenaga. Yang pertama itu harga makanan untuk kami dewasa itu yang berumur 9 bulan ke atas, di mana kosnya yaitu RM550 untuk satu tan. Dan yang kedua, harga makanan untuk kami muda itu berumur antara 3 hingga 9 bulan, di mana kosnya itu RM920 setan. Dan yang sekali itu harga makanan untuk anak kambing yang berumur antara 0 hingga 3 bulan, iaitu kosnya ialah RM800 setan. Kadar pemakanan kambing. Kadar pemakanan kambing dewasa, iaitu jumlah kambing kami dewasa kata pemakanan untuk jumlah 600 ekor iaitu sejumlah RM3,480 untuk sebulan, dan kata pemakanan kami muda iaitu bagi seekor iaitu RM3,72 sebulan. Dan kata pemakanan bagi anak kambing iaitu untuk anak kambing yang berumur kosong hingga 3 bulan iaitu kosnya RM9 sebulan. Sekian, wassalam. Terima kasih.